Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mesyuarat pertama dari musim permesyuaratan ke-19 Majlis Mesyuarat Negara melabuhkan tirainya kemarin dengan ucapan penangguhan daripada sebahagian lagi ahli-ahli yang berhormat. Seruan bagi kerjasama semua pihak terutama pemimpin-pemimpin akar umbi dan orang awam untuk membentras jenayah di negara ini antara yang mula-mula disentuh dalam ucapan penangguhan ahli-ahli rasmi kerana jawatan. Yang menghormat pihin Datu Lel Raja, Major General Besar Datu Perukasri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Dalam ucapan penangguhannya menekankan semua berperanan dalam menjaga keamanan dan keharmonian. Kerjasama semua pihak, terutamanya pemimpin-pemimpin akar umbi dan orang-orang awam untuk kita ini sama-sama atau bersepadu membanteras jenayah di negara ini. Di kesempatan ini suka cita kalau dengan terus ikhlas tidak lupa merekamkan ucapan setinggi penghargaan dan terima kasih kepada orang-orang awam dan pihak-pihak berkuasa dalam membanteras dan menangkap penjenayah yang mana dapat menyelesaikan beberapa kes jenayah di negara ini. Sebagaimana kita bertindak sebagai satu masyarakat yang sama-sama bertanggungjawab untuk memelihara kedaulatan undang-undang negara yakni uphold the rule of law. Keperluan kesihatan fizikal dan mental untuk dijadikan agenda dalam strategi pembangunan negara disentuh oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Pendekatan dalam pembangunan negara bukan saja difokuskan sebagai menjangkaui kemajuan ekonomi dan kekayaan material saja, malah harus disukat atau mengambil kira nilai-nilai yang tidak ketara, yakni intangible values seperti pembangunan moral, sosial, kerohanian masyarakat dan kejayaan yang hanya akan dapat disaksikan dalam jangka masa panjang. Terutama sekali pencapaian matlamat strategik wawasan Brunei 2035. Kesihatan fizikal dan mental yang baik bagi segenap lapisan masyarakat perlu menjadi salah satu agenda berpanjangan dalam strategi pembangunan negara. Sementara itu, penerapan unsur-unsur keusahawanan di semua peringkat persekolahan diketengahkan oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Danahajah Romaiza binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Kementerian Pendidikan menerusi Pusat Keusahawanan Inovasi adalah berperanan untuk menerapkan unsur-unsur keusahawanan di semua peringkat persekolahan. Ianya dilaksanakan menerusi pengajaran mata pelajaran mata pelajaran berkaitan di peringkat pendidikan teras serta menyediakan program-program kemahiran keusahawanan di peringkat pengajian tinggi. Usaha sedemikian diharap menjunjung hasrat ke bawah duli yang maha mulia pada Keseri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam mengenai kepentingan pembangunan dan pengupayaan perusahaan mikro, kecil dan sederhana BMKS dalam menggerakkan aktiviti perekonomian negara ini. Yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan pula menyentuh mengenai pelan tindakan pembasmian kemiskinan, pelan tindakan OKU, warga emas, keluarga, wanita dan kanak-kanak serta dasar belia negara dan strategi 2020-2035. Pelan-pelan tindakan ini adalah bertujuan bagi meningkatkan resilien dan mandiri ekonomi golongan sesaran khusus untuk keluar daripada kitaran kemiskinan dan mengurangkan ketergantungan kepada bantuan kerajaan. Begitu juga dasar belia negara dan strategi 2020-2035 ianya menjadi asas kepada segala inisiatif yang dilaksanakan bagi melahirkan belia harapan dengan calak Brunei yang resilient dan positif berpaksikan falsafah Melayu Islam beraja. Komitmen dalam memastikan masa depan pembangunan negara serta kesejahteraan rakyat dan penduduk negara ini akan terus terjamin disentuh oleh yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber Sumber Utama dan Pelancongan. melalui pendekatan whole of government dan whole of nation melaksanakan strategi-strategi dan inisiatif-inisiatif yang telah dan sedang dilaksanakan serta mengenal pasti strategi-strategi dan inisiatif-inisiatif baru dalam memastikan agar pertumbuhan keluaran dalam sektor makanan khususnya pertanian dan perikanan sama ada keluaran dari industri primer atau industri pemerasan hiliran dan nilai tambah berasaskan pertanian dan perikanan akan terus meningkat dari tahun ke tahun. Ahli-ahli yang berhormat dari orang-orang bergelar menyuarakan pandangan mengenai usaha meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara dan kesejahteraan rakyat. Kita semua hendaklah lebih kreatif, inovatif serta mengubah mindset ke arah yang lebih dinamik serta progresif, lebih dedikasi dan bersungguh-sungguh serta amanah dalam kita bersama-sama berusaha meningkatkan pertumbuhan dan mengembang luaskan lagi ekonomi negara pada masa ini dan di masa akan datang. Kerajaan juga memberi keutamaan kepada penyediaan kemudahan-kemudahan asas seperti jalan raya, bekalan air bersih dan bekalan elektrik yang cukup ke rumah-rumah peningkatan perkhidmatan kesihatan yang mudah diakses, pendidikan yang berkualiti dan boleh menjanjikan masa depan yang cerah kepada semua peringkat dan jurusan pelajar. Penglibatan belia dan visi ke arah sebuah negara pintar antara yang dikemukakan oleh ahli-ahli yang berhormat dari orang-orang yang mencapai kecemerlangan. Berkat perpaduan masyarakat dan dengan petunjuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Insyaallah dengan bersatu hati kita akan berjaya menyelesaikan isu dan cabaran yang mengesankan kesejahteraan rakyat dan negara serta menjadikan negara Brunei Darussalam yang kita cintai ini sebagai negara zikir yang bertindak dengan cepat dan meneliti perkara yang diajukan dengan telus dan tulus supaya kita ini akan dapat capai wawasan 2035. Samada penelitian itu menghadapi cabaran seperti perlu mengubah dasar-dasar atau sebaliknya. Keikinan kita ni dalam mempercayai terhadap kemampuan belia-belia dan rakyat tempatan dalam segala hal seperti pembebitan mereka dalam peringkat pendidikan, memberikan mereka peluang dari segi pengurusan, pentadbiran, sebagaimana mereka ini akan menjadi pemimpin kita ni di masa depan. Kalau saya harap kita dapat mengambil manfaat dengan sepenuhnya menerusi potensi AI dan dengan cepat mencapai visi kita sebagai sebuah smart nation. Mari kita bekerjasama untuk memanfaatkan teknologi ini untuk kebaikan masyarakat kita dan menciptakan masa depan yang lebih cerah untuk semua. Menerapkan minda yang positif kepada diri kita sendiri, masyarakat dan penduduk di negara Brunei Darussalam terutama dalam kesedaran menantapkan lagi sektor pertanian di negara ini. Masing-masing mengambil peranan dan bertanggungjawab dengan penuh komitmen dan bersungguh-sungguh dalam sama-sama memastikan kesejahteraan, keamanan dan kemakmuran negara akan terus terjamin. Wakil-wakil yang dilantik dari daerah-daerah menyentuh mengenai pelan kemajuan komprehensif industri pelancongan permata hijau dan potensi produk satu kampung satu produk. Pihak kerajaan maupun swasta sentiasa memainkan peranan di dalam memastikan kemajuan negara sentiasa mengutamakan kelestarian bumi Brunei Darussalam ini tetap dipelihara. Pelan kemajuan yang komprehensif daerah di perlu diwujudkan bagi mempercepatkan perkembangan aktiviti-aktiviti perniagaan, mencantikkan kawasan pekan serta mengaktifkan penglibatan pihak swasta dalam menyumbang kemajuan. Daerah Temburung sememangnya berpotensi besar bagi pengendalian acara-acara sukan disebabkan bersempadan dengan negara negeri Sarawak dan Sabah. Penganjuran acara sukan bertaraf antarabangsa mempunyai potensi besar di dalam memperkembangkan industri pelancongan permata hijau. Usaha bagi memberikan kerja-kerja penyelidikan dan pembangunan yakni R&D dapat dianugerahkan dalam masa yang akan yang akan datang dengan sasarkan produk-produk 1K 1P yang berpotensi Kaulah menaruh harapan kepada kementerian-kementerian yang berkenaan dan dalam, di dalam usaha menangani masalah binatang liar ini yang semakin meresahkan rakyat agar ianya dilihat dengan lebih serius dan pendekatan whole of the government dan whole of nation tanpa berharap kepada satu pihak sahaja. Menawarkan pelbagai program dan kursus bagi pendidikan antarabangsa, Kola Optimis Negara Brunei Darussalam boleh menjadi hub kecemerlangan pendidikan tinggi di rantau Asia Pasifik. Begitu juga dengan pengangguran yang perlu diambil perhatian. Semoga dengan adanya masuknya FDI ke negara, negara Brunei Darussalam akan dapat memberikan ruang pekerjaan dan ianya sekurang-kurangnya akan boleh mengurangkan pengangguran yang ada di negara ini. Yang Hormat pihen orang kaya senilela, Datu Seri Setia Awang Haji Abdul Rahman bin Datu Setia Haji Muhammad Taib yang dipertua Majlis Mesyuarat Negara dalam ucapan penangguhannya menjunjung titah ke bawah dunia maha mulia semasa istiadat pembukaan rasmi Majlis Mesyuarat Negara bahawa persidangan tersebut merupakan wadah strategik untuk memikirkan dan mencari input yang positif untuk negara melalui pendekatan Hall of Government dan Hall of Nation. Persidangan kita kali ini juga telah dapat memperlihatkan salah satu kekuatan majelis mesyuarat negara, seperti yang telah dapat kita saksikan sendiri, dalam mana yang berhormat menteri-menteri yang berkenaan telah dapat hadir sama di dewan yang mulia ini bagi menjawab semua persoalan yang ditimbulkan. mengenai perancangan dan hala tujuh kementerian masing-masing secara terbuka, darhemah dan pada masa yang sama, bersedia mendengarkan cadangan dan pandangan ahli-ahli yang berhormat yang dilantik dalam sama-sama membincangkan perkara-perkara yang berkepentingan untuk rakyat dan negara. Selepas 18 hari bersidang dalam suasana penuh harmoni, muhibah dan saling hormat-menghormati, ia melandaskan konsep Melayu-Islam Raja. Mesyuarat pertama dari musim permesyuaratan ke-19 Majlis Mesyuarat Negara secara rasmi melabuhkan tiranya. Rang undang-undang untuk membekalkan sejumlah wang dari kumpulan wang yang disatukan bagi Perkhidmatan Tahun Kewangan 2023-2024 dan untuk memperuntukkan wang tersebut bagi maksud-maksud tertentu yang diusulkan oleh menteri di jabatan perdana menteri dan menteri kewangan dan ekonomi kedua telah diluluskan oleh majlis mesyuarat negara dan kini bergelar sebagai akta perbekalan 2023-2024 sejumlah 5.96 bilion ringgit diperuntukkan bagi belanjawan kerajaan bagi tahun kewangan 2023-2024 yang akan berkuat kuasa mulai 1 April 2023. Dengan tema Belanjawan Negara bagi Tahun Keuangan 2023-2024, iaitu bersatu membina masa depan yang lebih makmur, ia dirangka ke arah mengukuhkan lagi kedaya tahanan sosio-ekonomi negara. Di bawah tema tersebut, keutamaan akan terus diberikan dalam meningkatkan usaha memperbagaikan dan memacu pertumbuhan ekonomi negara, menambah baik ekosistem perniagaan, dan memperkukuh daya saing negara bagi menarik lebih banyak pelaburan berkualiti dan berdaya tahan agar mewujudkan peluang pekerjaan yang berkualiti bagi anak-anak tempatan. Tiga fokus diberi keutamaan bagi mendukung tema belanjawan bagi tahun keuangan 2023-2024 iaitu memelihara kesejahteraan awam, mendukung pemulihan negara yang inklusif dan berdaya tahan dan pembangunan modal insan yang dinamik, proaktif dan inovatif. Semoga semua isu dan perkara yang dibahaskan semasa mesyuarat pertama dari musim permesyuaratan ke-19 Majlis Mesyuarat Negara dapat direalisasikan dengan jayanya demi kepentingan rakyat dan negara khususnya dalam memacu pertumbuhan ekonomi negara agar lebih berdaya tahan, dinamik dan resilient. Mesyuarat jawatan kuasa tertinggi Majlis Sambutan Hari-Hari Kebesaran Islam Peringkat Negara dan Musabakah Membaca Al-Quran Bahagian Dewasa Peringkat Kebangsaan membincangkan format dan tema sambutan, tarikh dan tempat mengadakan majlis dan pengisian atur cara serta perkara berhubung kait dengan sambutan tersebut. Mesyuarat berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas dipengerusikan oleh berhormat Pihin Undana Khatib Datuk Peduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Peduka Haji Awang Osman Menteri Ehwal Agama. Sambutan Majlis Hari-Hari Kebangsaan Islam Peringkat Negara dan Musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat kebangsaan akan diisi dengan acara bermanfaat yang boleh memupuk semangat cintakan Allah SWT, cintakan Rasulnya, cintakan agama dan raja. Pelbagai pihak mengadakan majlis terdarus bagi menyemarakkan lagi bulan suci Ramadan. Kementerian Kesihatan mengadakan majlis sempamanya di Surau As-Salam Hospital Pengilam Muda Mahkota, Pengilam Muda Haji Al-Muhtaribillah, Tutong. Rombongan bertedarus diketuai oleh berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaqfar, Menteri Kesihatan. Majlis bertedarus Al-Quran bermula dari Juz 6 diselajurkan dengan bacaan tahlil dan doa arwah juga diselajurkan penyampaian derma kepada anak-anak yatim. Juga mengadakan majlis terdarus Jabatan Perdana Menteri dan Jabatan-Jabatan di bawahnya. Mengetuai rombongan Datuk Seri Paduka Awang Haji Mat Satejo bin Sokiau, Timbalan Menteri Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Juga diadakan penyampaian wakaf berupa barang keperluan masjid. Rombongan Tadarus Al Quran Kementerian Khalil Wal Gama tidak ketinggalan mengenakan majlis Tadarus di Masjid Kampung Bang Dalam daerah Tutong. Robongan diketuai oleh Pengiran Datuk Sri Peruka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hasan, timbalan Menteri Hal Ehwal Gama. Robongan Kementerian Hal Ehwal Gama seterusnya akan berkunjung ke Masjid Rancangan Perumahan Negara Kampung Ratai, daerah Temburong, Khamis ini. Majlis membaca surah Yasin dan tahlil untuk almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin, almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan almarhum Duli Yang Teramat Mulia Penduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim. Bagi rombongan kementerian, halihwal dalam negeri dan jebatan-jebatan di dalamnya serta majlis-majlis berdengan -majlis mukim dan kampung diadakan di Kubah Makam Diraja. Hadirin berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Ahmad Din bin Haji Abdul Rahman, Menteri Halihwal Dalam Negeri. Bacaan Surah Yasin dan Tahlil dipimpin oleh Awang Anwar bin Haji Salim, Pegawai Halihwal Masjid, Jabatan Halihwal Masjid. Sementara itu, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan juga mengadakan majlis serupa. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Seramai 500 warga Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan jabatan-jabatan di bawahnya, institusi pengajian tinggi, sekolah-sekolah di bawah kawalan Kementerian Halih Wal Ugama, persatuan beruniform serta persatuan dan pergerakan Belia dan Sukan menyertai majlis tersebut. Sempena menyambut Hari Kaji Cuaca Sedunia, Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi mengadakan majlis membaca surah Yasin, tahlil dan doa selamat di Masjid As-Salihin. Hadirin berhormat Pengiran Datuk Seri Setia Syamhari bin Pengiran Datuk Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Antara pengisian majlis, sembahyang Fardu Zohor berjemaah, bacaan surah Yasin dan tahlil beramai-ramai serta doa selamat. Hari Kaji Cuaca Sedunia disambut setiap tahun pada 23 Mac. Tema tahun ini Mas Depan Cuaca, Iklim dan Air Merentas Generasi.